chariali. Ya bang lagi sempat mana sih? Sekarang beri sih kapur kanan kanan yang sih. Hatenya. Bicik jalan yang rahar. Sini sini mata. Mister Lumaya. Isha nama tu. Mister Lumaya. Mister Lumaya. Bicara. Dek lagi sih. One two three go. Gauhati chariali. Mister Lumaya. Bennibari. Gauhati chariali. Mister Lumaya. Bennibari. Kasih belas, kasih buka buka nak fikir. Nusa Lumaya. One two three go. Gauhati chariali. Nusa Lumaya tuh hebat. Gauhati chariali. Nusa Lumaya tuh hebat. Ini kita sahaja. Jangan nak baca, jangan baca. Kita sahaja. Jangan nak baca. Isi pemuda benar, ekonomi terapi saya tahu. Masuk full jospi kenapa?